Oke, hai semua, bertemu kembali kita di channel saya. Pada hari ini saya nak masak ikan keli goreng bersambal. Oke, bahan-bahannya adalah ikan keli yang telah dibersihkan, bawang Holland, bawang merah besar, bawang putih dan serai. Ini nanti saya akan blender. Cili kering kisar, serbuk kunyit, garam, betul moto dan sebuah perasa. Ini adalah tepung jagung, sedikit gula, cili besar untuk buat hiasan nanti, dan ni lempah tumis. Okey, kita mula untuk ikan kita. Kita nak goreng ikan. Masukkan serbuk kunyit. Garam, Ajinomoto, dan sedikit tepung jagung. Okey, kita gaul hingga rata. Okay, stay tuned, gang. A little longer than a few minutes later. Okay, untuk mengelakkan ikan kita tadi daripada meletup, kita masukkan serbuk soda bikarbonat. Saya lupa tadi. Patutlah ikan tu belum lompat. Okay, stay tuned, gang. Okay, kita nak buat sambal ya. Masukkan 4 tumis. Cili kering, tumis hingga agak garing. Masukkan bahan kisar kita tadi. Tumis hingga pecah minyak. Okey, sama tumis kita sudah pecah minyak. Saya lupa bagi tahu tadi, geng. Saya pakai sedikit santan untuk bagi rasa dia lebih lemak. Masukkan Ajinomoto, garam sedikit, dan gula. Masukkan ikan keli kita tadi.
Oke, geng, kita tunggu sampai 5 menit. Oke, boleh hidang lah. Stay tune. Oke, ikan kita sudah masak, geng. Tetabokan lebih besar. Oke, geng, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye. Bye.